Luran, ya. Satu hati yang pertama. Abang Ray. Abang Zakwan. Oke, yang kedua Azlan. Oke, juga wakil daripada Beluran. Hey! Tersalah. Oke, wartawan. Oke, Azlan juga daripada Beluran, wakil daripada Beluran. Oke. Ya, inilah ada Azlan. Oke, tempat yang ketiga. Bukan tempat ketiga, Saguati yang ketiga. Asma. Puan Asma. Puan Asma. Oh, ini juga kepada Beluran juga. Ya, ini malam Beluran pegang. Oke, malam ini Beluran. Oke, Saguati yang keempat diminta Abang James. Ya, Abang Long, wakil pada Sanggau. Ya, ada tercicir. Oke, ini daripada wakil daripada Sanggau. Saguati pun Saguati lah. Oke, Saguati yang kelima diminta Pakcik Nasib.